Hai semua, selamat pagi. Nama I Joe. Sekarang pukul 1 pagi. Apa yang Joe nak buat pada hari ini adalah Joe nak cuba untuk berpuasa. Joe dah buat research lah. Puasa mula pukul 5.30 sampai pukul 7.30. Alam dah, pun dah set dah. Joe rasa gemetar sikit sebab Joe tak pernah puasa. Pernah pun puasa 1-2 jam je. Esok Joe akan puasa. Tak boleh makan, tak boleh minum, tak boleh buat benda-benda jahat lah. Wish me luck. Okay, selamat malam. Nak pergi tidur dah ni. Good night. Hey guys, selamat pagi. Joe baru bangun. Rasanya plan Joe untuk sahur dah gagal sebab sekarang dah pukul 10.10. Tak apa, Joe tetap juga akan puasa hari ni. So hari puasa Joe mula sekarang. Hey semua, Joe baru je balik daripada pasar sebab Joe bawa mak Joe pergi makan, beli barang semua tu lah. So Joe tak akan, Joe tak minum juga. Sekarang pukul 11.55. Ada lagi dalam 8 jam setengah. So kita tengoklah apa yang akan jadi. Joe pun tak tahulah. Okay, talk to you guys later. Bye. Hi semua. Sekarang dah pukul 4.39. Joe pun dah tak tahu puasa berapa lama dah. Joe tengah nak prepare pergi event sebab Joe kena pergi event lah. Tengok, cakap benda tak terpasal lah. So 3 jam lagi untuk buka puasa. Tapi rasanya 7.30 Joe kena kerja. So rasanya Joe kena makan lepas tu lah. Hai semua, Joe sekarang kat Loten. Sekarang dah pukul 7.15. So 15 minit lagi Joe dah boleh buka puasa. Joe ada bawa makanan kat sini. So rasanya tak nampak, tapi ada ayam, ada ada tomato, lepas tu ada telur lagi tu. So sekarang Joe nak pergi event. Joe gemetar sangat sebab dah berapa jam dah ni, tapi dah nak habis lah. So yes, success. Okay, so sekarang Joe dah letak makanan Joe kat depan. Tengah countdown. Rasanya dalam kurang berapa lama lagi? 1 minit, 2 minit lagi kot. Oh, 7.30. Alamak, tak dapat fokus pula. Okay, tapi sekarang 7.30. Selamat berbuka puasa. Hi guys, selamat malam. Okay, Joe dah habis buka puasa dah. Sekarang pukul 9.30. Joe puasa sebab Joe nak experience lah macam mana kawan-kawan Muslim kita dah berapa tahun dah puasa kan. Joe tak pernah cuba, so Joe decided hari ni Joe akan cuba puasa lah. Satu lagi, Joe rasa kaum-kaum di Malaysia kan terlalu banyak perselisihan faham, dan saya cuma nak bagi tahu semua bahawa kita semua kan satu negara, dan saya respect sangat kat semua kaum. I'm proud to be a Malaysian sebab kita semua kan anak Malaysia. So saya gembira juga kerana hari ni Joe dapat cuba experience apa yang kawan-kawan Muslim kita buat untuk bulan Ramadan ni. Saya cuma nak bagi tahu semua bahawa saya sangat gembira dan gembira. Pertama kali weh, tak senang. Ada sikit rasa macam nak minum air, nak makan semua tu. Tapi kesabaran. Kalau korang tahu mana bazar mana yang sedap atau makanan apa yang sedap, bagi tahu Joe sebab Joe akan pergi bazar Ramadan soon.
Tapi Joe suka sangat kat roti jala. Tapi sayang sekali sebab dulu ada seorang makcik yang tiap-tiap hari raya dia akan panggil Joe untuk pergi rumah dia. Dan dia masak roti jala untuk Joe. Roti jala dia memang sedap. Kak Jah, kalau Kak Jah nampak video ni, apa khabar, long time no see. I miss your roti jala. So anyways, satu ucapan kepada semua, selamat berbuka puasa. Dan it might be too early, but selamat hari raya, okay? All the love to all the Malaysians out there, especially Muslim people and my Chinese people and also my Indian people and also my Iban people and every single Malaysian in the world. I love you guys. Bye.